MD Auto Mekanik. Hari ini saya nak bagi penerangan sikit tentang balance up. Apa itu balance up? Bila enjin tengah sejuk, kita punya enjin akan bunyi kasar sedikit sebab dia sudah longgar dalam. Tapi bila ia panas, itu bunyi sudah hilang. Okey, jika balance up yang baru punya, dia tak ada longgar. Tapi jika dia sudah rosak, dia ada sedikit longgar. Jadi kalau kita tak ada tukar, bila dia sudah longgar, dia akan jadi pecah. Ya. Bila dia pecah, habuk-habuk daripada balance up ni, dia akan masuk di oil pan ni, filter. Bila dia masuk di filter, minyak akan tersumbat. Jadi bila tersumbat, enjin kita boleh jadi jam lah. Cam semua boleh jadi jam, enjin memang dah tak boleh gerak. Jadi daripada modal yang sikit, boleh jadi modal yang banyak lah. Tunjukkan macam mana mau check itu balance up sudah pecah. Jom.